Stop. Cheers. Baik ikut.
nyo gigi duo. Coba lagi. Tarik. Yo. Tarik yuk. Halo, aku sudah hidup. Lama-lama. Ah, iya. Carilah. Sama yang ada. Di situ dia. Biarlah tarik memang kalau cinta. Sebelah situ baru aja. Memang. Aku hebat ya, Mang. Yo. Sampai di atas nih lah hebat. Waduh, Mang. Biarlah aku ke sudut-sudut situ, weh, Mang. Pan. Hadap sini pas bro. Mantap. Sip. Ah itu. Mas.
Sip. Capek, woi. Entap, Pak. Tarik. Aduh.
Hadap sini, pas bro. Mantap. Sip. Sip. Mas. Sip. Capek ya. Hadap sini, pas bro. Mantap. Sip. Sip. Mas. Sip. Capek ya.